Killed an enemy. Looks like you've been hitting the range. Contact. Dia orang kat the whole team. Yang team like. Reloading. Got him. Bukan tiga orang. Hostile right here. Reloading. Dah dah mati ya. Nak ambil AV later. Tapi position kita okey lah. Aku ke kedai kabur. Oh, left. Oh, left. Brand level. Di sebelah.